bersempat dengannya dan ibunya untuk tujuan kebahagiaan dunia dan nah. akhirat kita Amin Ya Rabbal al Alamin nah. Berenggan yang terakhir sekali Perbuatan yang tidak dilakukan dengan sengaja itu Dinamakan ijbari Pertinya paksaan atau dipanggil irtirari Artinya dikerasi, dikerasi. Ya, iaitu bolehlah kita kata satu tindakan ataupun perbuatan yang berlaku di luar kehendak dan pilihan seseorang tu. Ha, hmm. macam mana kita kata ya. Sebagai contohnya genyutan nadi, peredaran darah kita, dah, degupan jantung kita, tumbuhnya kuku kita, rambut kita dengan kadar sekian-sekian, Penguatan kita dia Di luar kawalan kita Ya Bukan di bawah kawalan kita dia Di luar kehendak dan pilihan kita Kalau lebih di pilihan Kalau tanya saya Ustaz, saya nak muda ke? Nak tua, tu kena mati Saya tak nak muda tu Dalam masa saya nak muda, tua juga Jadi itu dipanggil Perbuatan itirari Ya Itirati Itirari Atau idbari Maksudnya adalah sesuatu yang berlaku atau tindakan yang terjadi yang berlaku bertubuh pada kita bukan dengan sebab usaha kita dan bukan hendak kita nah, bukan hendak kita macam blood circulation kita blood circulation kita melawan arah jam pusingan tawar ke blood yang mengatakan blood circulation apa peredaran darah kita pusingannya macam melawan arah jam anti-clockwise kan Sinar tahu apa lah, pusingan darah kita ni Semua manusia macam tu, tak terkesuali orang orang seorang Pusingan tawah tu satu pusingan yang disukai oleh Allah Ta'ala Iltirai, tu betul apa? Hari ini saya rasa saya nak memilih untuk pusingan daripada anti-clockwise kepada clockwise Kita pun menukar pusingan Darah kita daripada anti-clockwise kepada clockwise dan, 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 Tak boleh, tak ya? boleh tak boleh sebab ini dipanggil perbuatan ittirari. Ciri-ciri perbuatan ini adalah tidak boleh diusahakan ataupun diubah oleh manusia. Ya. Dari contoh menggigil. Bila dah sejuk sangat tuan-tuan, duduk mengakit tu duduk -tuk -tuk kamera hilang menggigil. Ya. Dia tak ada sendiri. Ittirari, ittirari, dikerasi, terpaksa, tak ada pilihan. Ya. Kau dah dalam masa sejuk tu, Masa saya duduk seria, baju saya, saya ingat lapan lapis. Lapan lapis saya kira. Pada bawah, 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 saya sejuk. Rumah saya, luar pintu salah kan Saya ingat dengan saya dengan chef saya, keluar waktu subuh. Apa pakai salji tutup turun. Tapi yang kena nak kita. Ya. Kita apa-apa menggigil. Adalah pada sejuk, kita menggigil. Ya, tubuh badan kita berinteraksi dengan faktor luaran yang akan menjadi gigi Bila tak tang saya gigil tu saya memilih untuk okey, stop sekarang gigil, saya tak nak gigil dah kan? tak ada. Jadi istirahat ini kata ulama contoh denyutan nadi kita, ya. Lagi menggigil kita, lagi tumbuh kuku, rambut kita, uban yang tumbuh. Ini semua dipanggil istirahat, dipanggil istirahat. Jadi bila sebut tentang perbuatan iftirah ni, manusia ni dia tidak akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Taala atas perbuatan ini. Ha. Okey. Kerana dia iftirahi sama semata perbuatan Allah Taala dua. Satu lagi perbuatan dipanggil perbuatan ikhtiari. Manakala perbuatan yang dilakukan dengan sengaja. Perbuatan dilakukan dengan sengaja kata apa? Suka kita kata apa? Kehendak, kita kata apa? Pilihannya sendiri. Ini perbuatan manusia yang ikhtiari. Ya, dipanggil ikhtisabi, dinamakan ikhtisabi. Artinya perbuatan terdasar usaha. Dan ikhtiari makna perbuatan atas dasar ikhtiari, pilihan. Artinya pilihan. Iaitu itu 86 atas sekali perbuatan Allah yang sabit berkaitan dengan iktisabi iktisab usaha dan pilihan makhluk dia sampai dengan pilihan makhluk pun ia datang daripada iradah Allah juga ya, yang ramai pusingan dalam kita beredaran dalam kita melalui yang mana nama dia tumbuh kuku, tumbuh kuban, gigil, ikan nabi, jantung If adalah daripada iradah Allah Dan ada pun yang dipanggil ikhtisabi ikhtiari pun daripada iradah dan kudrah Allah Tetapi cuma sambil dengan ikhtiar Dia panggil ya, ikhtiar option Pilihan yang dibuat oleh manusia Pokok bangkai ni dua-dua datang daripada Allah Cuma yang pesan jenis yang pertama iltirah tak boleh dikontrol manusia. Ikhtiar boleh dikontrol dipilih oleh manusia. Ya. Yang berdasarkan kehendak dan pilihan dia. Jadi ciri perbuatan ikhtiar ini adalah kita kata manusia itu dia bebas. Ha, bebas. Bebas untuk memilih untuk melakukan perbuatan tersebut ataupun meninggalkan perbuatan tersebut. Dia lain dengan iltirah tadi blood circulation anti clockwise dia kata saya tak mau anti clockwise saya nak clockwise ada boleh tahu dia macam tu macam tu kita tahu tu kan tapi berbeza dengan ikhtiar ni dia boleh pilih untuk dia kuat atau dia tinggal untuk dia solat atau dia tinggal untuk dia berzina atau dia tinggal oleh itu dengan sebab pilihan dia kalau betul dapat pahala syurga kalau pilihan yang salah berusaha dapatlah neraka jadi yang istirahat ini tadi tidak dipertanggungjawabkan kepada sekian makhluk. Tapi yang ikhtiar ini dipertanggungjawabkan ke atas manusia. Contoh, dia tak pernah mengikhtiar untuk membunuh dan tidak membunuh. Oleh itu, bila dia membunuh, dia memilih untuk membunuh. <coughs> Maka dia dipertanggungjawabkan untuk mencuri atau tidak mencuri. Tak. Dia ternyata dia memilih untuk mencuri. Bila dia mencuri, maka dipertanggungjawabkan atas option atas pilihan dia ya akhirnya mendapat dosa dan masukkan ke dalam neraka untuk minum arak ataupun minum air zamzam ternyata dia kata alai like, tak sedap air arak minum arak lagi sedap oleh itu disebabkan pilihan dia salah maka iralah Allah taala berkehendak menjadikan kerana ke ke tersebut sampai dengan pilihan dia maka dia ditanggung jawabkan oleh Allah Ta'ala nanti berolehlah dosa so, pengakhirannya di dalam neraka. Ya, ini penting tuan untuk kita faham ya. Jadi jangan sampai salah faham pula <coughs> ada pihak yang bila dia mengetahui, mengetahui bahawa pilihan maksiat di end of the day semuanya atas kerajaan Allah Taala untuk menjadikan atau tidak menjadikan maka dia bila buat uh, maksiat dia bengkan pada Allah Taala maksiat tersebut maka ini adalah maksiat sesudah maksiat yang pertama Maksud saya sebagai contoh nak bersama siapa dan saya ulang banyak kali orang curi di zaman Saidina Umar. Nah. bila seramah Umar tangkap Saidina Umar nak, nak potong tangannya dia pun apa kata berhujah membela diri dengan mengatakan semua semuanya adalah kau tak ketentuan Allah Taala. Ini adalah kira Allah Taala saya curi. Ya. Jadi bila dia mau main mainkan kira dah Allah. Kalau ketentuan hukum Allah Taala sejak azali Maka melarang dengan Umar Sayyidina Umar kata potong tangan dia Kemudian kan. Kerana dia mempermain-mainkan Putra yang kerana Allah Mempermainkan kawda dan kawda Allah Ta'ala Jangan sampai nanti Bila orang yang tersilap faham atau kekeru ke ni Maka bila dia berzina Dia kata ini semua irada Allah Tak? Tak boleh begitu Kalau begitu boleh apa namanya kalau zaman dulu boleh dikenalkan takzir takzir ya takzir pokok pangkal yang inilah dia perbuatan yang dikenal Ittirari ataupun kita kata tadi apa ijbari dan satu lagi ikhtiari ataupun dipanggil ikhtisabi ya. jadi perbezaan utama antara dua sifat ni adalah pilihan pilihan yang Ittirari tak ada pilihan ya contoh janggut umur ubah saya kata mau saya dah 40 lebih Nak dekat 50 ni saya dah umpan lah Dan anak nak tu juga Sebab apa? Imbari Keterari Dan kerja Tuhan tak boleh control Tak ada pilihan Ya Tak ada pilihan Okey Manakala yang ikhtiar ni Dia boleh melibatkan kehendak dan pilihan Oleh itu dia tidak akan dipertanggungjawab. Oleh nah, itu dia akan dipertanggungjawabkan Atas tindakan dan pilihan dia yang betul Atau salah Itu tadi Ya sebab dia ada kaitan dengan uh, apa apa apa, apa perbahasan gelombang Jadi saya tulis tentang perbuatan manusia. Dan kebetulan tajuk yang sama saya akan masuk kita kitab okay, tunajing Tunajim di Taman Fokis Wah eh. Perbuatan manusia. Saya simpulkan. Terbahagi kepada dua. Betapa dia panggil Fibdat Ya Atau dia panggil Idbani okay. Ya Ya Dia panggil Iktisabi Atau Iktiari iktirari atau ijbari adalah perbuatan yang terpaksa Masa lama dia dikerasi Atau tiada pilihan kecuali terpaksa aku perbuatan tersebut berlaku Okey Dan iktisam ini atas dasar usaha Atau dipanggil pilihan Ciri pertama Toi itirari ini adalah Dia tidak tertakluk Kepada sebarang Pilihan Atau Kehendak Adapun yang ini Bebas Memilih Atau Berkehendak Atau kehendak dia Boleh dikehendaki oleh Manusia ya. Dan implikasi dari Pembuatan perbuatan atau ikhtiar ini adalah perbuatan ittirani tak di Ada pun yang ikhtisabi ikhtiari di contoh yang ektemari contoh peredaran darah ini perbuatan Tuhan peredaran darah ada ada yang lain Melawan arah jam. lagi tombok rambut atau kuku ya lagi menggigil kita tak boleh nak pilih untuk gigi atau tidak gigi kita sejuk ya kalau dia nak gigi gigi sudah ya lagi denutan nadi ini datangnya dari Allah Lagi Allah okay. Contoh Iktisabi, ikhtiari Untuk dia solat Atau dia tinggalkan Solat Untuk dia Membunuh Ataupun dia minum Arak ah. Atau dia tinggalkan untuk minum Arak ah. Pokok makan buat baik Atau buat jahat, dia boleh pilih Untuk buat atau tidak jadi ini pun datang daripada Allah. Dari Allah. Jadi saya simpulkan kemudian ir tiro di plus ikh dua-dua dari iradah Allah. Cuma ikhtiari sabit dengan pilihan masuk oleh itu bila pilihan yang betul dapat pahala dan terakhir syukur bila pilihan yang salah dapat neraka berakhir dan dapat dosa berakhir di dalam selesai ijtirari ataupun ijbari dan perbezaannya dengan perbuatan apa tadi? Iktisabi jenis usaha dan ikhtiyari. Persamaannya adalah dua-dua datang daripada Allah. Perbezaannya adalah ikhtiyari tak ada pilihan. Ikhtiyari ada pilihan. Dan perbezaan yang seterusnya adalah ikhtiyari tak akan kita menjawabkan. Ikhtiyari nanti yang kita pilih ni untuk semayang atau tidak, untuk rumah kuliah atau tidak, ya, untuk belajar atau tidak semua akan ditanggungjawab oleh Allah Taala. Kehidupan anda lah, gigi, kehidupan nadi, tumbuh ubat, tumbuh jambut akan ditanggungjawab di dalam jawabkan oleh Allah kerana dia tidak Hikmah Allah Subhanahu Wa Taala, hikmah dalam Allah Taala jadikan begitu. Perbuatan seperti di atas ikhtirari atau ikhtiyari atau nama lain ijbari atau ikhtisiat ikhtisami hikmat Allah SWT menjadikan keadaan perbuatan seperti di atas terbahagi kepada dua jenis itu adalah pertama yang pertama kenapa Allah Taala menjadikan perbuatan itu satu perbuatan makhluk itu satu iktirafi satu ikhtiar kerana Allah Subhanahu Wa Taala hendak meletakkan beban beban ini berupa hukum tuan-tuan yang wajibnya yang mana sunahnya, yang mana haramnya, yang mana makruhnya, yang mana mubahnya. Sebab itu lima hukum syarak ni dipanggil hukum taklifi. Hukum yang berkaitan beban kepada para mukallaf di pundak di bahunya. Ya. Atau dikatakan syai'atnya. Itu hikmahnya. Supaya Allah Ta'ala logik meletakkan hukum hakam dari sudut beban kepada makhluk. Supaya sabit berkait ia dengan ikhtiar Ataupun usaha ataupun pilihan makhluk Apabila dengan sengaja manusia dan jin melakukan apa yang disuruh olehnya Dan meninggal apa yang ditegahkan olehnya Atau melakukan apa yang ditegahnya Jadi kalau manusia dan jin, mukalah berdua je kan Makhluk jin dan manusia Jangan kata pokok, binatang, ya makhluk jin dan manusia wajib sembahyang haram zina wajib berpuasa di siang hari bulan Ramadan wajib mengeluarkan zakat jika cukup haul dan nisab wajib untuk menunaikan haji jika ada istitaa Ha, itulah hukum akan melibatkan makhluk jin dan manusia wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liak bunuh tak akan aku tak adalah aku menciptakan langit tidaklah aku menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beramal ibadah kepada ku jadi mukallaf ni ada dua saja tuan-tuan <coughs> mukallaf ni jin dan manusia ni <coughs> dimanggil as-saqalani as-saqalani sebab tu dia kata jin dan manusia mereka semua tak ada bukan mukallaf as-saqalani makna dua makhluk dikumpulkan dengan berat taklim tak boleh jawab ini boleh Oh apa wajib, sunat, haram, makroh, mubah Asal barang ni dua je Jin, mak, manusia Sebab itu Nabi Muhammad dia gelar Sayyidul Thakalaini Asakalaini -sa Pemulu bagi dua makhluk yang diberatkan Aku pun makam Yang ini jin dan manusia Tak ada Rasul daripada kalangan jin Rasul daripada kalangan jin itu adalah manusia sendiri Iaitu Nabi Muhammad Ada dalam Rasul daripada kalangan jin? Jadi Imam Ulama Al-Sunnah tak ada ya. Rasul daripada kalangan jin adalah manusia ya. Mat manusia itu diutuskan untuk berdakwah kepada manusia dan jin sekali itu kan? Dekat masjid jin kan? Masjid jin kat Mekah tu Yang Nabi berdakwah kepada Raja Jin Orang-orang jin dan Raja Jin datang menengoknya Nah, riwayat yang sahih Ibnu Mas'ud ikut sekali bila Rasulullah sallallahu buat bulatan keliling Ibnu Mas'ud Rasulullah kata pada Ibnu jangan langkah keluar dari apa bulatan ni biar aku seorang saja pergi jadi bila dia buat saja bulatan tersebut maka terbuka lah hijab Ibnu melihat betapa Rasulullah sallallahu berdakwah di alam di isyarat turun ayat isyarat na ila kana qara'a minal jinni yastami'una al-quran cara Rasul dakwah selalu baca Quran Raja Jin pun datang tengok, telah tajuk sangat dia kata, ini bukan tulisan makhluk, tulisan Tuhan. Eh, tulisan Tuhan ini daripada Tuhan. Ya. Maka pakat masuk Islam, kemudian Raja Jin dakwah pula rakyat jelata dia masuk Islam. Bermana-mana lah Jin masuk Islam. Itu dikatakan, Jin dan manusia. Kalau buat apa yang Allah Ta'ala sebut, tinggal Allah Ta'ala larang dapat pahala. Ataupun dia atau melakukan sebaliknya. Atau melakukan apa yang ditegahnya, dia meninggalkan apa yang disuruhnya Maka mendapat dosa Jika tidak sengaja Maka ia adalah semata-mata Perbuatan Allah Subhanahu SWT Bukan pilihannya Walaupun pada zahirnya Dibuat oleh makhluk Oleh itu pada waktu itu Dia tidak dipertanggungjawabkan Dia panggil rufi'al qalam Terangkat qalam ya? Ha, contoh sedang berpuasa Tiba-tiba dia termakan Bukan pilihan dia Semata-mata gerak daripada Allah Taala tidak akan dipertanggungjawabkan oleh itu puasanya dikira masih sah sebab yang kita bincang pada pasal 85 aa, uh, air satu dan air dua tu uh, dia yang dilakukan dengan niat dan tanpa niat dan tanpa niat tidak akan dipertanggungjawabkan jadi ibadahnya masih sah sebagai contohnya yang uh, puasa tadi Maka tidak diletakkan Beban taklif Atau hukum syarak Ke atas mereka Melakukan dengan Tidak sengaja Itu Minum arak Dengan tidak sengaja Kan Tidak akan dikenakan Apa namanya Rukun Hadus syaraq Iaitu 40 kali sebatan Zaman Sayyidina Umar Tambah dengan 40 Jadi 80 40 sebatan Peruntukan oleh hudud 40 sebatan lagi Jadi 80 total Ada peruntukan pada azir Ini dalam fekul jinaya. Nah, jadi kalau dia terminal, tak apa. Tidak ni, petang menjawabkan atas ketidaksengajaan dia. Ya. Atau, seorang lelaki menjima isteri ni siang di rumah dengan beranggapan bahawa hari masih malam lagi. Adakah dikenakan katakan kafaratul uzmah? Tak ke? Tak kena. Ingatkan dah siang, dah masih malam rupanya. Dah pukul 8 pagi, tak perasan. Jadi jika isteri dia maka pada waktu itu tidak dikenakan kafaratul uzma sebab itu tidak sengaja. Itu adalah gerak daripada Allah bukan atas niatnya secara sengaja. Boleh? Insya-Allah kita akan bincang kenapa yang keduanya Kenapa syariat begitu ada menetapkan perbuatan itirari dan idbari adalah untuk tujuan yang kedua. Di kita akan bincang pada kelas yang akan datang. Kalau muallif orang yang Allah itu. Wanafahna bihi, wabi amin ya Rabbal alamin.